TV KPM. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama saya, Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM. Pada hari ini, kita nak mempelajari mata pelajaran Sains Tambahan. Apa khabar murid-murid sekalian? Harap semua dalam keadaan baik-baik kekalkan SOP agar kita dapat memutuskan rantaian COVID-19. Baik, murid-murid sekalian, siapakah guru yang akan bersama dengan kita pada hari ini? Jom kita saksikan profil guru kita. bersama seorang guru cemerlang sains tambahan daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Bariah Kuala Terengganu Terengganu iaitu kita dah kenal dah ha cikgu Rosnizan Muhammad apa khabar cikgu alhamdulillah wow, sihat beruntung baik. kita pada hari ini kita bersama dengan guru cemerlang sains tambahan baik cikgu untuk mm -hmm. hari ini apakah topik yang akan kita pelajari okey kita akan belajar hari ini topik daripada tingkatan 5 lah mm -hmm. kimia bahan Okay. di mana bawah topik berkenaan tu dia ada satu iaitu bahan ter maju. Baik cikgu, ah. jadi hari ini cikgu ada saya murid cikgu dan okay. bukan saya seorang murid cikgu ada lagi murid-murid akan bersama dengan kita pada hari ini. Apa kata cikgu jom kita berkenalan dengan murid-murid kita. Okey, boleh Aiman? Okey, hari ini kita ada daripada SMK Tengku Bariah. Yang pertamanya adik Nik Ifan. Okey. Uh, sorry adik Nor Ifan. Boleh lambai sikit Naifan? Aha, senyum sikit. <laughs> Okey, Naifan yang kedua kita ada Nik Khushairi. Okey. Uh, yang ketiga kita ada Adik Nurin. Uh, Okey, Nurin boleh lambai sikit. Okey, dan yang keempat kita ada Rabiatul. Mhm. Okay, Okey, so empat tu daripada SMK Tengku Bariah sekolah saya sendirilah. Okey, baik cikgu. Jadi hari ini topik kita adalah Uh, kimia bahan, kimia bahan. Yeah. mungkin cikgu boleh cerita sikit tentang uh, standard pembelajaran ni. Dipersilakan hmm. cikgu. Okey. Uh, standard pembelajaran kita adalah uh, bahan lah yang saya beritahu hmm. tadi di mana daripada bahan termaju uh, kita akan belajar dari segi bahan-bahan yang ada dia punya uh, kandungan dia ciri-ciri dan sebagainya dan contoh-contoh uh, berkait dengan uh, kehidupan seharian. Baiklah cikgu. Okay. Untuk segmen kali ini hmm. apa yang akan cikgu kongsikan? Dipersilakan cikgu. Okey Aiman. Uh, kita tengok hmm. dulu <coughs> ringkasan untuk tajuk kita pada hari inilah. Okey, yang pertamanya yang ini adalah bab daripada buku teks tingkatan 5. Okey, uh, dari segi bahan termaju, satu topiknya kita tengok dulu dia punya maksud utama apa dia bahan termaju. Okey, bahan termaju bahan yang digunakan dalam teknologi tinggi sejak tahun 1980-an, kini dan pada masa akan datang. Okey, dia ada tiga situ iaitu pada masa dahulu pada masa kini dan juga pada masa akan datang. So kalau Aiman boleh tengok sini dan anak, anak murid di rumah kalau boleh tengok, dia ada beberapa contoh bahan termajulah. Yang pertama kalau kita tengok di situ iaitu getah tulukan. Okey, yang ini dia tengoklah contohnya ada tayar. Okey, yang kedua kita tengok gentian optik dan apa dia punya ciri dia nanti kita tengok kemudianlah. Okey, bahan komposit kalau kita tengok sini bangunan. Okey, bangunan berkait dengan bahan komposit dan teflon. Okey, bila kita tengok sini Teflon dia ada kaitannya tengok macam kuali. Hmm. Ha, tapi apa kegunaan Teflon pada kuali berkenaan. Okey, uh, seterusnya daripada tajuk ini juga uh, dia ada polimer dan kopolimer. Apa dia polimer, apa dia kopolimer? So kalau kita tengok gambar yang tertera pada sini iaitu molekul beratai panjang yang terdiri daripada gabungan beberapa monomer. Okey, monomer ni contoh kalau kita nak tengok yang paling ringkas Mutiara. mutiara. Mutiara bila dia gabung gabungkan dia akan jadi satu rantai. Ah ha, itu yang dikatakan daripada monomer yang sama kepada polimer bila dah digabung jadi satu rantai yang panjang. Okey, apa yang dikatakan copolimer? Perbezaan polimer dengan ada perkataan co di depan. Co nya iaitu kita tengok iaitu monomer yang berbeza. Okey, polimer yang mengandungi lebih daripada satu jenis monomer. Yang tadi juga lebih daripada tapi gabungan monomer yang sama. ah, ha, yang ini monomer yang berbeza, kalau kita tengok sini, nampaklah segitiga yang ini dibagi bagi contoh. Ialah. Segitiga ke, petak ke, bulat ke, yang tu tak kisah. Kita boleh buat apa saja. And then, dia gabung dan dipanggil kopolimer. Okey, proses gabungannya kita namakan dia pengpolimeran. Yang ini biasa ditanya dalam soalan. Apakah proses untuk menghasilkan polimer? Ha, maka dia adalah uh, pempolimeran proses je. Okey, kita tengok secara detailnya secara menyeluruh berkait dengan bahan komposit tadi. Apa yang murid-murid di rumah dan murid-murid yang bersama dengan kita yang perlu untuk bahan komposit contoh di sini ada empat iaitu gentian kaca, gentian optik, gentian fotokromik dan juga konkrit yang diperkukuh. Okey, ada empat di sini bila contohnya kalau saya bagi soalan di sekolah apa yang ada kaitan dengan bahan komposit. So ada empat-empat empat lah. Apa yang perlu kita jelaskan berkait dengan setiap satu bahan tu contohnya dari segi bahan bahan asal, asal okey bahan asal nanti dia ada dalam buku teks tu ada dia punya penerangan mm -hmm. secara uh, menyeluruh lah okey kandungan yang ada dalam bahan-bahan berkenaan aplikasi ini yang ni kita tahu lah aplikasi dalam kehidupan seharian dan juga ciri-cirinya sini ada dua gambar satunya uh, helmet topi keledar dan satu lagi yang ini kalau kita tengok cermin mata foto kromik uh, dipanggil di mana pada kena cahaya dia akan jadi warna gelap. Ah okay. uh, yang ini biasanya orang yang silau. Mm -hmm. uh, kalau yang mantau lah. Okey dan kita tengok uh, aplikasi uh, tube nano carbon. Uh, yang ini yang kita panggilkan uh, mata pelajaran ini, dia dipanggil silibus baru. Oh uh, dalam sains tambahan ni bagi silibus kita panggil KSSM sekarang ni silibus barunya dia ada satu dinamakan nano carbon. Ah uh, yang ni kita tahu lah penapis air yang menggunakan nano carbon dia punya penapis dalam dia tu. Yang kedua yang ni jaket keselamatan. Okey, jaket kalis peluru kita panggil jaket keselamatan yang polis pakailah untuk kalis peluru. Dia punya uh, apa ni? kesan dia dia punya kelebihan dia apa semua tu yang ni biasa ditanya dalam soalan lah. Okey, kejutaan tisu, ah uh, yang ni berkait dengan tisu lah. Uh, dalam bidang perubatan, peranti skrin sesentuh. Nah, uh, yang sekarang ni semua teknologi canggih lah berkait dengan telefon dan juga panel suria. Okey. Semua ni ada dalam tajuk yang kita belajar pada hari inilah iaitu bahan bahan termaju. Okey, baik cikgu okay. dan kita nak tengok selepas ini apa soalan-soalan hmm. yang boleh dikaitkan dengan topik kita pada hari ini tapi kita berehat seketika cikgu okay, boleh dan kembali main. selepas ini bersama dengan cikgu kita dalam sukses SPM 2022. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Baiklah kembali dalam sukses SPM 2022 Cikgu antara cerita kegemaran saya adalah lumba kereta oh, tapi yeah. saya ada satu soalan Ah yeah, helmet itu Cikgu diperbuat uh, adakah ia merupakan uh, yang kita belajar pada hari ini bahan termaju Ya yeah, betul Aiman wow. dia daripada bahan termaju di mana dia punya sifat dia tu ringan tahan haba kalau tak nanti kalau accident nanti pecah hancur terus dengan kepala pala hancur lah. Hmm. Ha oh, ya betul Aiman. man. Okey cikgu bahan untuk segmen kali ni apakah okay. yang akan cikgu kongsikan? Oh, okey untuk uh, sekarang ni kita akan kongsikan soalan contoh lah. Okey berkait dengan bahan temaju di mana saya akan fokus kepada soalan kertas satu. Okey kertas satu iaitu kertas objektif kalau Aiman tahu sebelum-sebelum ni objektif untuk satu uh, kertas berkenaan dia ada 40 soalan dan mengandungi empat pilihan jawapan. So hari ini kita tengok yang pertama dahulu. Okey, apa kata Aiman kita minta anak murid kita? Baik. Ah rakan-rakan Aiman di luar sanalah jawab. Siapa yang nak jawab? Volunteer. Okey, silakan. Hmm. Atau Aiman nak baca nama siapa Aha. pun boleh. Ah siapa nak cuba? Boleh angkat tangan. Hai cikgu. Ah okey boleh. Baca soalan dan bagi jawapan. Pertama, apakah bahan termaju? Jawapannya okay. adalah D, bahan yang digunakan untuk teknologi termaju yang terkini. Okey, dari di sini apakah bahan termaju ada empat pilihan. Kalau kita tengok sini, anggarannya sama. Yang satu ni adalah masa hadapan. Okay, bahan yang digunakan dalam industri yang Ini lain sikitlah Digunakan untuk kajian saintifik Dan untuk teknologi termaju yang terkini Ada perkataan termaju oh. Kalau kita tengok yang pertama tadi Dia punya maksud dia panjang 1980-an kini dan pada masa akan datang Tapi kenapa dia tak buat di sini jawapan Yang sini kita tengok dia punya uh, Kita panggil uh, keyword kunci yang utama dia ha, Iaitu bahan yang digunakan untuk teknologi termaju yang ter yang terkini. Okey, betullah jawapan yang diberi pada murid kita. Okey, seterusnya soalan nombor dua. Okey, siapa yang nak bantu bagi jawapan nombor dua? Okey, boleh angkat tangan. Siapa okay. nak cuba? Silakan. Mengapakah bahan temaju digunakan untuk membuat pakaian angkasa? Jawapannya D, rintangan haba yang tinggi. Okey, jawapan yang diberi adalah rintangan haba yang tinggi. Agak-agak Aiman -agak betul ke tidak? Hmm, saya rasa betul lah, Jago. Sebab kalau nanti terbakar pula baju tu kan? <laughs> betul Aiman. Jawapan yang tepat tu, Aiman. Kalau jawapan untuk soalan struktur atau soalan esay, insyaAllah betul lah tu. Okey, so kita tengok betul ke tidak kan? yang Aiman kata tadi. Betul, tepat jawapannya. Mengapa tu maju digunakan untuk membuat pakaian angkasawan? So kita tahu, angkasawan di luar angkasa lepas, uh -huh. dia punya rintangan dia tinggi dan dia punya geseran dia. Uh, geseran dan sebagainya lah maka dia perlu tangan haba yang tinggi tidak kenyal sangat lembut yang ni kita nampak yang ni biasa kan okey so jawapan dia betul lah D okey okay, seterusnya soalan nombor 3 um, yang tu dah nampak terang-terang yang ni angkasawan okey okay, siapa nak cuba okey nak cuba okey silakan okey dah dua orang angkat tangan uh. Okey boleh teruskan? Ya, ya. Okey, boleh. Ifan. Raja satu menunjukkan seorang angkasawan dengan pakaian angkasawannya. Mengapakah bahan termaju digunakan untuk membuat pakaian angkasawan? Jawapannya D. Lebih ringan. Jawapannya D. Lebih ringan. Betul? Betul juga. Uh, betul. Okey. Murah. Adakah ia murah? Mm -hmm. Tidak. Tak mesti mahal lah. sebab dia rintangan haba dia tinggi sebagainya adakah dia menarik kasawan ni menarik ke adakah fashion yang terkini boleh pakai untuk raya <laughs> okey tidaklah yang pentingnya adalah ringan kalau berat nanti susahlah juga Okey, dah lah kita punya badan kita dah ada beratnya sendiri. Okey, nak pakai juga pakaian yang lain. Okey, jawapannya mengapa bahan termaju digunakan untuk membuat pakaian kasawan? Jawapannya adalah lebih Ringan. lebih ringan. Okey, nampak soalan dia nampak mudah. Eh? Mm -hmm. nah, nampak mudah, terus dapat jawapannya. Uh, InsyaAllah, tapi kita tengok yang lebih tinggi sedikit. Okey, soalan nombor empat. Okey, ada yang nak cuba soalan nombor okay, empat. Okay, Rabi tadi, angkat tangan tadi. Okey, Rabi Anta, silakan. Raja dua menunjukkan struktur bumbung. Okey. Apakah jenis bahan termaja yang paling sesuai untuk struktur X? Jawapannya adalah D teflon adalah di teflon. Okey, tadi kita tengok teflon, tadi kalau tak silap saya kita tengok kuali. Ah, kuali. Ah, kuali, kuali. Tiba-tiba okay. keluar bumbung. Adakah jawapan dia betul teflon? Tadi kita nampak kuali. Okey, kuali tu saya terang sikitlah berkait dengan kuali tadi. Okay. dia punya teflon ni adalah untuk satu lapisan pada kuali berkenaan. tujuan dia apa? Supaya makanan yang kita masak makanan tidak tidak melekat. Begitu juga dengan bumbung ni. Okey, bumbung ni kita tahulah apabila dalam keadaan hujan ke berdebu ke apa jadi kita tak naklah air melekat pada bumbung ataupun diserap. Ha, sebab tu dia nak air mengalir dengan biasanya, ha, maka kita perlulah satu bahan yang boleh mengalirkan air dan juga debu lah So kalau kita tengok sini mungkin betul bahan komposit, getah tervulkan, gentian optik dan juga teflon. Tapi yang paling tepat untuk bumbung berkenaan jawapannya adakah teflon ataupun bahan komposit. Mm uh -huh. Okey, kalau kita tengok dua getah ni kita tahu getah buat tayar tadi kan. Ya? Getah okay. tubuhkan dan barang-barang yang berkait dengan getah getah optik kita tengok macam wayar telekomunikasi. Okey. Okey, so tidak ada kaitan lah kot. yang dua ni. So satu A atau D jawapannya uh -huh. yang paling tepatnya adalah Teflon. Oh, ha, supaya teflon. nak elak daripada melekat tu cakap. Okey, eh? melekat ataupun diserap. Nah dia menyerap. Jadi uh -huh. dia, ibarat orang panggil apa? Licin. Licin. Uh, licin yang mana sesuai lah. Bahan Definitely. komposit, juga biasa guna untuk. Okey, bahan komposit ni yang tadi kita beritahu tadi uh, contoh gentian kaca, gentian, gentian kaca. optik juga adalah uh, bawah duduk di bawah bahan komposit. Di mana bahan komposit, tapi yang paling mudah tepatnya adalah uh, kerangka bangunan bahan komposit. Okay. Uh, kita panggil bahan yang diperkukuh yang tadi hmm. ada dia punya uh, salah satu tunjuk gambar bangunan tadi lah. Oke, okay, maknanya okay. jangan confuse lah cikgu eh. Di antara Aa, dua jawapan betul. tu nak dekat-dekat betul. Ah, dekat-dekat betul sebab kita uh -huh. tengok macam bangunan. Macam bangunan. Ah, tapi sebab ni istilah sini ada struktur bumbung. Ah. Okay, ni kalau katakan uh, ada ada orang tanya saya lah cikgu-cikgu ni, cikgu, kalau kita tak bagi gambar ni adakah murid kita boleh jawab? Mhm. Uh -huh. Ya, boleh jawab tanpa bagi gambar. Tapi kenapa kita bagi gambar? Kita nak dia punya Tugasan dia adalah memahami. Kalau kita tak bagi gambar, dia adalah hanya pengetahuan sahaja. Jadi, mm -hmm. so, ini ada dua peringkat tugasan. Dia lah. Ini okay. gambaran untuk kertas satu kertas juga. Satu Dan mungkin betul. selepas ini, kita mm -hmm. nak tengok pula apakah bentuk soalan untuk kertas dua. Tapi, kita berehat seketika. Okay. Boleh, man. Baik, murid-murid. Jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini. Sukses SPM 2022. Kembali selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Baiklah kembali bersama saya Eiman Sufian Azmah pada hari ini untuk mata pelajaran sains tambahan tingkatan 5 kita nak belajar topik kimia bahan. Dan tadi kita dah tengok kertas satu dan sekarang ni kita nak belajar apa pula cikgu? Okey, kita tengok kertas dua. Baiklah cikgu. Okey. Kita tengok kertas dua, kita dahulukan dengan bahagian A lah. Bahagian A ni adalah bahagian struktur. Okey, ada kita tengok soalan contoh beberapa soalan. Okey, soalan yang pertama, saya baca dulu soalan ataslah. Okey, bahan-bahan termaju digunakan dalam teknologi terkini. Antara contoh bahan termaju ialah plastik dan teflon. Okey, A1. Okey, siapa nak cuba A1? Okay. Boleh angkat tangan? Okay. Silakan. Boleh angkat tangan, tak ada masalah. Boleh berebut je nak jawab. Okey. Alright, silakan. Okey, ni. Namakan satu contoh bahan termaju selain daripada plastik dan teflon. Jawapannya adalah gentian optik. Okey. Gentian optik. Dia belajar tadi ada beberapa lah. Okey. Uh, beberapa bahan kompozi, gentian optik. Kita tengok jawapannya. Okey, di sini saya bagi tiga. Gentian optik, getah terbulkan ataupun bahan komposi. komposi. Okey, uh, satu pertanyaan anak murid saya dulu dia kata, boleh tak kalau bagi tiga-tiga? Okey, kalau bagi tiga-tiga tak ada masalah. Janji jawapan tu betul. Okey, kalau jawapan ada satu salah, ayat tu bahaya. Okey. kenapa bahaya? Sebab salah tu boleh menyebabkan jawapan yang betul tu akan jadi salah. Jawapan tu betul. Cuma markahnya tu kita akan dapat kosong. Ha, itu bagi sebabnya kita panggil positif dan juga negatif. Jadi so, kita tak boleh bagilah dua jawapan yang betul-betul berbeza. Okey. Uh, yang kedua. Okey, yang kedua. Boleh cuba yang kedua? Silakan. Siapa nak cuba boleh angkat tangan. Hmm. Okey, okay, okay. Nurin. Nyatakan nyatakan satu kegunaan telefon. Jawapannya pembuatan perkakas memasak tidak melekat. Okey, perkakas memasak Aha. tidak melekat. Okey, satu kegunaan Teflon. Pembuatan perkakas memasak tidak tidak melekat. Ah yang kuali tadi. tu. Ha, ah yang tak? kuali ha. tadi. Tapi kalau dia bagi tahu kuali. No. Adakah betul? Eh boleh ke cikgu? Ah ha, tu kata boleh ke? Ah ha, tak boleh. Kuali. Ah oh. ha, tapi kalau dia bagi tahu kuali tidak melekat. Sebab ada perkataan tidak melekat ni penting. Tapi kalau dibuat perkataan tidak melekat aja tak boleh sebab kita tak faham apa dia tidak melekat je tapi kalau dia kata kuali tidak melekat periuk tidak melekat boleh aa, jawapan ni kira betul boleh ha ya tapi cuma yang ni yang saya bagi ni pekakan memasak ni umum lah kalau dia bagi betul-betul uh, kuali periuk ke apa saja ah, yang tu dia dah betul-betul spesifik kepada jawapan keadaan. pun kita diterima ataupun yang kita dia apa dia yang bumbung Uh, bumbung, bumbung aa, tadi. Ah, kalau kalau bahasa Inggeris dipanggil Owning. Ha, biasa banyaknya orang kampus sekarang dia tahu Oning Oning kalau panggil dia ada nama nama betul dia dalam bahasa Melayu saya lupa dah. Nama tu Oning tu kita terpengaruh dengan bahasa Inggeris kadang-kadang sains kan dia, dia tu ah ha, dia Oning pun boleh kita terima aje. Okey seterusnya jadual satu menunjukkan ciri-ciri plastik X dan plastik Y. So kalau kita tengok di situ X-nya takat lebih tinggi maka Y-nya takat lebih rendah. So ada dua perbezaan di situ. Yang kedua perangkaian silang antara rantai-rantai polimer yang Y itu tiada perangkaian silang. Okey, apakah, nyatakan jenis plastik Y. Okey, ada yang nak jawab jenis plastik Y. Okey, silakan. Siapa hmm. nak, cuba? nak cuba? Ifan nak okay. okay, cuba, Ifan? Okey. Okey, Ifan. Nyatakan jenis plastik Y. Uh, termoplastik. Okey plastik Y. Dili tengok sini takak lebur rendah dan juga tiada perangkai silanglah dia punya ciri-ciri dia. Maka jawapannya adalah termoplastik. Yang dia belajar dua. Satu dinamakan termoplastik, satu lagi adalah termoset. Yang oh. tadi adalah yang dia bawah tajuk polimer plastik tadi. Okey, yang kedua. Okey, dan jawab yang kedua okey Rabiatul. Silakan. Namakan satu contoh plastik X. Jawapannya adalah melamina. Melamina. Okey, yang ni kena hati-hati. Aiman. Kenapa hati-hati? Satu tanya Y, Takut kita tersilap baca yang ni pun kita ingat Y. Oh. Ha, dia punya ni. Okey, biasanya saya ajar anak-anak murid saya bila dia bagi dua bahan, pastikan soalan tu kita tengok betul-betul. Kadang-kadang dia tanya satu untuk x, satu untuk y, dia mesti dia tanya. Dia tidak akan tanya satu je, satu lagi tidak berfungsi. Ha, Ia itu kena tengok betul-betul lah. Tapi kalau kita tersilap, maka jawapan pun tersilap lah. Okay. Yang diberitahu tadi, jawapannya adalah melamina. Okay. Melamina ataupun backlit. Apa dia melamina ni? Uh -huh. Melamina hmm. ni adalah pinggan mangkuk melamin. Uh -huh. ha, kalau perempuan ni sebut je melamin, uh -huh. ha, laju je lah. Laju je. Ha, nak nak musim-musim, nak dekat raya ke uh -huh. apa ke, ataupun nak bagi hadiah ke orang ke, ha, pinggan melamin dipanggil ah besi melamin ah yang backlit ni yang ni biasanya backlit contoh ah buat plak ah apa ni socket yang tu dia punya backlit okey dia adalah temo temo set di mana dia takat lebur lebih lebih tinggi okey seterusnya kita pergi kepada yang tinggi sikit dia punya tu penerangan dia okey ada yang nak cuba nurin Sediakan. cuba apa nurin okey nurin alright terangkan mengapa, mengapa plastik X hanya boleh diacu sekali sahaja. Jawapannya mempunyai perangkaian silang antara rantai-rantai polimer. Apabila dipanaskan, rantai-rantai polimernya tidak boleh menggelongsor antara satu sama lain. Okey, diacu sekali. Okey, biasanya plastik ni kita acu sekali, kita boleh berulang-ulang kali. Tetapi, dia tanya sini, plastik X hanya sekali. Maksud lepas tu tak boleh nak acu dah masalahnya dia tak boleh dikitar semula tetapi boleh diguna semula. Okey, kenapa? Disebabkan oleh yang pertamanya dia ada perangkaian silang antara rantai dia. Maka perangkaian silang tu ibaratnya dia kukuh dipegang. Okey, bila dia pegang, maka bila kita kenakan daya ataupun kita panaskan dia kita nak cairkan dia, maka rantai polimer tu tidak boleh menggelongsor antara satu sama lain. Maksudnya dia tak boleh diacu lagi lah. Okay, dia tak boleh kita cairkan dia dan sebagainya. Okay, kalau kena uh, haba yang tinggi pun dia tidakkan dia terbakar. Maksudnya dia hanya akan jadi kekas ha, pencairan dia tu. Okay, ada jawapan lain? Ada yang nak tambah? Tak ada. Kalau tak ada okay. kita nak pergi seterusnya. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan nombor dua. Iman. Okey, Rajah dua menunjukkan dua item P dan Q yang diperbuat daripada bahan termaju. So kita nampak situ item P-nya apa, item Q-nya apa. Okey. Kalau di sini kita tengok saya terang dulu. Soalan ni bila kita tengok je gambaran kasarnya, yang ni kita panggil uh, rangsangan, ransangan stimulus. Bila kita tengok gambar P apa, gambar Q apa dalam kepala kita dalam buat tajuk bahan termaju, mesti kita tahu contohnya kita kena ingat bahan P daripada apa, bahan Q daripada apa. Ataupun dia nak nama P itu apa, nama Q itu apa. Dan adakah dia ada perbezaan dan sebagainya. Okey, kita tengok dulu apa yang ditanya. Yang pertama A. Okey, ada yang nak beri jawapan A. Okey, silakan. Aha. Okey. Ifan Namakan bahan termaju yang digunakan untuk menghasilkan item-item ini. P bahan komposit. Okey. Q getah tervulkan. Okey, P daripada bahan komposit, Q adalah getah tervulkan. Okey, betul Iman. Getah tervulkan buat tayar lah. Okay. okay. Kalau ditanya lagi bagaimana proses dan sebagainya, okay, ada soalan di bawah ni. Nyatakan proses dia, okay, ada yang nak jawab? Alright. Siapa nak cuba? Silakan. Okay, ah, okay. ni. Okay. Sila ni. Uh, nyatakan proses dalam hmm. penghasilan bahaya termaja bagi membuat Q. Jawapan adalah proses pemvulkanan. Kan? Okey, getah tervulkan proses dia adalah proses pemvulkanan. Yang ini kadang, -kadang ni macam susah nak sebut <laughs> ni. Dia terbelit lidah sikit ya. Pemvulkanan. Kalau kita tengok ni, pada jawapan ni dah ada getah terwulkan, ha, maka dia punya proses dia lah apa. Hmm. Okey, proses pemvulkanan iaitu menghasilkan getah terwulkan daripada getah asli. Nak jadi dan, tayar. Ha, nak jadi tayar hmm. tu, proses dia tu. Di mana sifat dia tu. Okey macam uh, Aiman cakap tadi uh, ni yang racer apa semua kereta formula formula 1 maka dia menggunakan getah tu lah. dia punya oh, uh, yeah. dia punya komposisi dia tu mungkin tinggi lagi lah uh, dia punya ada komposisi komposisi khas sebabnya kelajuan dia tu uh, kalau kita guna getah yang biasa-biasa dia cepat haus. Okey. Okey. Okay, seterusnya. Ada yang nak jawab? Siapa nak cuba? Mm -hmm. Alright. Silakan. <coughs> bahan kimia yang digunakan untuk merawat getah asli dalam kuasa 2B 10. Jawapannya ialah sulfur. Okey, bahan kimia yang ditambah yang saya cerita tadi lah ada bahan yang tambah iaitu menggunakan sulfur. Okey, ditambah kepada getah asli lah. Okey, seterusnya. Soalan yang ketiga, baik. Siapa nak cuba? Okey, soalan yang ketiga. Mhm. Seterusnya. Okey, ya, silakan. Okey, ni. Bagaimanakah bahan kimia yang dinamakan di 2B, 2 Roman bertindak dengan getah asli? Jawapannya untuk membentuk rangkai silang antara polimer-polimer. Okey, untuk membentuk rangkai silang, silang antara polimer-polimer. Okey, kalau saya tunjuk sini, kalau dia punya polimer bagi getah biasa. Okey, dia punya bentuk macam ni je biasa. Maka bila kita kenakan daya, dia akan menggelongsor. Menggelongsor itu oh, okay. tu lah, maksudnya dia mudah haus dan sebagainya lah. Jadi bagaimana sulfur tu boleh uh, menyebabkan dia lebih kuat dan sebagainya. Ha, yang ni dia ada S di sini. Okay, yang tu dia panggil rangkai silang antara polimer. Maksudnya ibarat kita panggil jambatan lah antara dua rantai dan sebagainya. Ha, tu masuk. Uh, yang secara detail lagi, secara uh, apa ni penerangan Uh, banyak lagi maka kalau kita buat gambar yang ni dia akan dapat markah lah. Okey. Seterusnya so, untuk bahagian C. Okey, ada yang nak jawab bahagian C? Okey, siapa pula nak cuba? Siapa? Okey, Nurin. Silakan. nyatakan satu sifat bahan temacu yang digunakan untuk membuat pi ringan. Okey, untuk membuat pi apa dia bagi jawapan dia tadi? Uh -huh. Apa dia jawapan dia Nurin? Jawapan Jawapan dia ringan. Okey. Jawapan dia ringan. Sifat bahan. Okey, sifat bahan untuk buat pi pi tadi apa Herman? Ah, nak buat pi dia mesti pi tadi adalah jika. uh, angkasa lepas. Angkasa. angkasa lepas. Sorry, angkasa awal. Okey, angkasa awal okay, ha. maka satu adalah yang memang kata tahan apa? Dalam sini. Okey, ringan dan juga tahan ka, tahan ka kisan. Okey, itu pergi soalan seterusnya boleh Herman? Boleh cikgu. Okey, soalan nombor tiga kita tengok miripnya lebih kurang je kepada soalan nombor 2 tadi cuma bahannya lain kajah 3.1 menunjukkan dua produk P dan Q yang diperbuat daripada bahan termaju okey kita ada P ada Q yang tadi saya dah terangkan uh, kalau nampak sini dia punya uh, yang ni ada plug ada soket dan juga yang ini adalah kuali kuali maka kita tahulah apa bahan yang digunakan bukan untuk membuat kuali tapi yang ada kaitannya dengan Okey, kita tengok yang pertama, namakan bahan termaju. Okey, siapa yang nak beri jawapan? Okey, Rambi Atul silakan. Namakan bahan termaju yang digunakan untuk menghasilkan P dan Q. Bahan P ialah teflon, bahan okay. Q ialah plastik termoset. Okey, P adalah teflon di mana lapisan dia lah pada kuali berkenaan dan juga Q adalah? plastik termoset. Okey, seterusnya untuk bahagian B. Okey, siapa nak cuba bahagian B? Okey. Siapa pula? Silakan. Okey, Ifan. Silakan. Mengapakah bahan di tiga A Roma satu sesuai digunakan untuk membuat peralatan memasak kerana okay. tidak melekat? Okey, kerana tidak melekat. Okey. Cukup mudah jawapannya. tidak melekat ataupun takat lebur tinggi kalau takat lebur rendah apa yang akan berlaku mm hmm kalau kuali takat lebur rendah tak masak habis cair. tu masak telur nanti uh, jadi halang lah. nanti <laughs> okey okay, seterusnya kita tengok bahagian C yang menghasilkan bahan Q okey ada yang nak bagi jawapan silakan aha aq okay, ni boleh bagi jawapan ni dan maka proses yang dijalankan untuk menghasilkan Q. Jawapan ialah pempolimeran. -pem -pem Okey, proses tadi iaitu pem, pempolimeran. Okey, dan yang kedua, boleh teruskan? Okey, okay, Nuri, boleh bagi jawapan? Nyatakan, dua ciri bagi Q. Takat lebur okay. dan ketahanan haba tinggi. Okey, takat lebur dan ketahanan haba tinggi okey takat lebur tinggi yang kedua dia bagi ketahanan haba tinggi okey selain itu, kita boleh bagi keras tidak mudah terbakar dan juga tidak boleh dibengkokkan hmm, ini di antara soalan-soalan hmm. untuk kertas 2 betul cakap ya jago? betul imam okey baik kertas 2 hmm, soalan-soalan kertas 2 hmm. untuk bahagian A, A. Ya, betul. dan selepas ini, kita akan tengok pula soalan contoh untuk kertas 2 bahagian B dan C betul cakap ha, ah betul Iman. tapi murid-murid jangan ke mana-mana kembali selepas ini, sukses SPM 2022 kembali selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baiklah kembali bersama saya Aiman Sufian Azman dalam sukses SPM 2022 dalam mata pelajaran sains tambahan. Tingkatan 5. Hari ini kita belajar berkaitan dengan kimia bahan. Betul cikgu? Ha, ya betul. Dan tadi kita dah sentuh dah kertas mm -hmm. 2 untuk bahagian A. Dan sekarang ni apa pula yang akan kita belajar cikgu? Okey kita tengok pada bahagian B dan juga C lah iaitu bahagian SA. So bila sebut bahagian SA maka soalannya panjang. Betul oh. ke tidak? Okey uh, jawapan saya tidak. Oh. Uh kenapa tidak boleh buat dalam bentuk bahagian esei boleh buat dalam bentuk karangan penuh dalam bentuk karangan dan sebagainya tetapi saya syukurkan yang lebih mudah adalah buat dalam bentuk poin-poin lagi mudah lagi mudah di mana kita menyenangkan pemeriksa menyenangkan cikgu-cikgu dan juga menyenangkan kita untuk semak balik jawapan berkenaan okey so kita tengok yang pertama rahmat okey yang pertama getah terbukan adalah sejenis bahan termaju yang dibuat daripada getah asli Okey, untuk bahagian A. Ada nak beri jawapannya bahagian A. Silakan. Biasa dia, dia katanya tanya maksudlah. Okay. Siapa pula tu? Okey, okay, Ini okay. boleh bagi jawapan ni. Katakan maksud bahan termaju. Bahan yang digunakan dalam teknologi sejak 1980-an. Okey. Bahan yang digunakan dalam teknologi tinggi sejak 1980-an. Kini dan pada masa akan datang. Okey. Uh, Nik tadi bagi sampai sini je. Macam mana? Nak bagi hmm. jawapan ke tidak, Aiman? Uh, potong sikitlah, cikgu. Potong, ha? potong satu. Potong <laughs> satu? Dia dapat dua markah. Aiman ha. nak potong satu? Potong satu. Oh. Tak cukup tu? Tak cukup? Ha. Okey. Aiman nak bagi satu je? Satu Mata lah, cikgu. satu sini. Boleh ke? Okey. Boleh. Tapi kalau saya saya boleh bagi dua. Oh. Kenapa, hmm. cikgu? Kenapa? Okey. Yang ni jawapan yang saya bagi ini jawapan daripada buku teks. Okey, tapi bila kita tengok kadang-kadang murid kita uh, ada yang boleh menghafal keseluruhan jawapan, ada yang boleh menghafal sebahagian. Maka kenapa tak betul-betul uh, tengok pada buku teks? Kenapa boleh longgarkan jawapan guna? Maka saya kalau di sekolah tu saya kata okeylah dia boleh sebab di sini kita tengok digunakan dalam teknologi tinggi, satu markah sejak 1980-an hmm. ha satu maka kalau dia buat sejak 80-an atau dia buat dulu kini dan selamanya ataupun katakan pun kita terima sebab ada hmm. sejak tu hmm. juga eh? ha ada sejak dia jadi kita hmm. boleh pecah-pecahkan markah tapi kalau dia bagi secara keseluruhan tak ada masalah alhamdulillah tapi kalau bagi sebahagian kita uh, apa ni ambil dulu sebahagian di sini dan juga ni tetapi kalau dia bagi sini je tadi teknologi terkini ah baru Aiman bagi satu markah sahaja. Oh, baik cikgu. Okey, tak ada masalah. Aiman nak bagi satu markah, dua markah, itu kita panggil pandangan kasar dulu. sebagai mungkin Aiman jadi pemaksa, jadi cikgunya, Aiman kata nak bagi satu, jadi kita bagi justifikasi kepada murid kita berkenaan. Jadi saya hari ni mungkin pemurah. Saya bagi dua. Baik, Bukan baik, kata Aiman ya. kedek ke tak? mungkin <laughs> Aiman tengok pandangannya sebab nampak jawapannya panjang memang bagi sikit je. Oh. Okey tak ada masalah yang tu. Jadi kita boleh perbaiki. Okey okay, Aiman, okay, seterusnya untuk bahagian B, boleh bagi jawapan bahagian B? Silakan. Seterusnya. Okey, ya. untuk dua markah. Oh, Okey, okay, boleh Nurin. Terangkan bagaimana getah asli diterbat, diterbulkan kan? -kan. Okay. Jawapannya jalur getah di, dirawat dengan sulfur dan dipanaskan pada suhu tinggi. Okey, jawapan dia bagi jalur getah dirawat dengan sulfur dipanaskan pada suhu, suhu tinggi. tinggi. Okey, kalau Aiman tengok di sini macam satu satu ayat. Hmm. Kenapa saya pecahkan kepada dua? Uh, supaya cikgu okay. sebab mungkin ada dua markah. Aha. Dan juga ada dua poin kat situ. Ah, betul Aiman. Okey, satunya dia boleh buat satu betul satu ayat lengkap. Okay. Adakah satu ayat lengkap dapat satu markah saja? Tidak. Mm -hmm. Masih lagi dapat dua. Sebab kita bagi satu dirawat dengan sulfur. Yang kedua dipanaskan pada suhu tinggi. Okey, dapatlah dua markah. Cuma ini yang saya bagi ini yang mudah. Uh, tak ada masalah. Murid boleh bagi satu uh, jawapan penuh pun tak ada masalah. Masih lagi dapat dua. Dua, dua markah. markah. Ya betul, Aiman. Okey, seterusnya. Okey, untuk C. Okey, ada yang nak bagi jawapan untuk C. Okey, silakan. Tinggi ni 6 markah. Okey. Siapa nak cuba? Dia nak cuba Rabi'ah tu, nak cuba Rabi'ah tu. Okey, boleh teruskan. Okey, Rabi'ah tu. Terangkan mengapa getah terbuka adalah lebih sesuai digunakan untuk membuat tayar berbanding dengan getah asli. Okey. Okey, apa jawapan dia? Jawapannya, jawapannya okay. Lebih kenyal Boleh ditempa kepada bentuk tertentu Kembali ke bentuk asal Okey Lebih kuat Tidak mudah koyak Okey Tahan haba yang tinggi Tidak cair apabila dipanaskan Okey Lebih ada keras, lagi? tidak mudah haus dan tahan haba Okey, terima kasih Nurin Eh, Nurin Rabi'ah Okey, uh, tengok di sini saya buat dalam bentuk jadual yang sebenarnya yang saya kata tadi esei esei tak semestinya kita buat dalam bentuk esei dalam bentuk apa ni karangan dan sebagainya yang ini sebagai contoh kita boleh buat dalam bentuk jadual di mana ada faktor dan juga ada penerangan, penerangan. tapi kalau tak nak bentuk jadual pun tak ada masalah boleh buat dalam uh, ayat yang panjang cumanya pastikan dalam satu ayat tu dia ada faktor dia dan juga ada penerangannya okey kita tengok contoh yang diberi tadi jawapannya satunya adalah lebih kenyal iaitu boleh ditempa kepada bentuk tertentu dan kembali ataupun kembali ke bentuk asal. Okey, ini dia ada dapat jawapan dua ni sini. Okey, satunya dia punya faktor dia lebih kenyal. Sama ada dia bagi boleh tempa kepada bentuk tertentu ataupun boleh kembali kepada bentuk, bentuk asal. asal. Yang kedua adalah lebih kuat. Okey, penerangan bagi lebih kuat tidak mudah koyak. Okey, lebih kuat tu maksudnya kalau kena a putaran kita kuat apa semua tu tidak mudah haus dan sebagainya lah. Okey, tahan haba yang tinggi, tidak cair apabila dipanaskan dan lebih keras, tidak mudah haus dan juga tahan, tahan lama. Okey, ini ada empat lah. Maka sini bila empat, kita panggil satu tambah satu. Okey, maka tiga saja faktornya dan tiga penerangan. So, dapatlah enam, enam markah. Kalau memang tengok tu. sini, nampak macam mudah sangatlah uh -huh. jawapan dia. Jawapannya memang mudah untuk saya tambahan. Ini lebih kadang -kadang. tersusun cikgu ya. Ah, yang dia. ini lebih tersusun dan kita lebih cepat nampak dia punya ni. Okey, tapi kalau yang ni kena hati-hati. Faktor dan juga penerangan tu mesti seiring. Ha, tapi kalau kita buat dalam bentuk esei, dalam bentuk karangan, kadang-kadang pemesej dia akan carilah macam cikgu macam saya saya akan cari kat mana dia punya faktornya, kat mana penerangan yang sesuainya. Okey, yang tu tak ada masalah walaupun kita berterabur lah jawapannya. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan yang di Okey. Siapa yang nak cuba? Okey, silakan. Siapa nak cuba pula tu? Aha. Boleh angkat tangan? Silakan. Jawapan pertama, setiap molekul getah dirangkai silang okay. oleh jabatan sulfur. Kedua, ia menghalang molekul getah dari menggelongsor antara satu sama lain. Okey. Dan dan yang ketiga. Okey. Menjadi getah lebih kenyal dan kuat. Okey. Yang keempat, rangkai silang juga menambahkan atau meningkatkan saiz molekul. Okay. Dan yang terakhir, hmm. ini juga meningkatkan takat lebur getah. Okey. soalan dia menggunakan rajah yang sesuai. Menggunakan rajah maka murid perlu lukis rajah. Yang ini saya dah bagi siap. Dia punya rajah dia. Agak-agak Aiman nak bagi berapa markas sini? Uh, kat sini kalau saya tanya nak tanya bagi... anak murid, mungkin dia nak menang terus dia gambar. Nam terus, Cikgu? Tak, kalau Aiman lah. Kalau nak saya, bagi saya bagi berapa? tiga dulu, Cikgu. Tiga? Mm uh, uh, Okey, Aiman nak bagi tiga kat mana? Uh, saya bagi tiga, Cikgu, sebab uh, uh. dia ada uh, bentuk okay. simbol dia S Dia ada itu. bentuk S, satu uh -huh. lagi. Lepas tu dia ada garisan-garisan yang.. Garisan atas ni satu.. Uh, lagi satu lagi? Lagi tak satu jumpa. cikgu.. Saya tak pasti lah cikgu.. Satu lagi kat mana.. Lagi satu lagi kita markah. tak payah bagi lah.. Mungkin kalau tak dia jumpa. kan tu.. Getah tervulkan tu.. Okay. Itu dia itu label kan getah tervulkan.. <laughs> okay.. Dia label.. Tapi dia sini dah tulis.. Terangkan bagaimana Pemvulkanan mengubah sifat getah.. Getah asli.. Okay. Kalau label kita tak bagi lah.. Hmm. Okay.. Uh, kita tengok sini.. Yang ni gambar saja Dua markah.. Betul Baik. lah.. Satunya dia punya polimer dia.. Yang satu lagi dia punya rangkai silang dan penerangannya ada empat empat markah iaitu setiap molekul getah dirangkai silang oleh jambatan sulfur. Walaupun kita nampak ada sulfur, maka dia kena terang lagi sekali. Okey, sebab kadang-kadang kita tak nampak apa ni jawapan apa yang kita nak bagi pada gambar tapi gambar tu sebab dia menggunakan rajah yang se yang sesuai dan alasannya kenapa sebab dia halang molekul getah daripada menggelongsor antara satu sama, sama lain. lain yang ni boleh dapat uh, dua Okey, yang ketiga, menjadi getah lebih kenyal dan kuat, rangkai silang juga menambahkan uh, dan meningkatkan ataupun meningkatkan saiz molekul dia, ini meningkatkan takat lebur, getah. takat lebur getah. Okey, seterusnya untuk soalan seterusnya a uh, menjadikan ia lebih tahan haba dan lebih tahan atau tidak mudah dia oleh cahaya matahari. So penerangan dia adalah 8. So kita oh. nak 4 sahaja. Ha, so boleh buatlah 4 daripada 8 ataupun buat 8 sekali pun oh. tak ada masalah. Oh. Ha, maka dapatlah okay. 6. Ha, yang itu terlebih lah kalau buat 8-8. Okey, seterusnya kita pergi pada soalan E. Okey, saya baca soalan. Eh. Jadual satu menunjukkan keputusan suatu eksperimen yang dijalankan untuk membandingkan kekenyalan dua jalur getah P dan Q. Okey, ada panjang asalnya sama 5 dan 5. Okey. Yang kedua, bila kita tarik, dua-dua jadi 15 cm. Tetapi bila kita tanggalkan pemberat, yang ini jadi 8 cm. Yang ini jadi 5.2. Maka soalan dia, jalur getah yang manakah adalah getah terwulkan? Maka dia nak alasannya. Okey, hanya dua markah sahaja. Iaitu satu bagi jalur getah, satu bagi alasan. Okey, siapa yang nak bagi jawapan? Okay, Ada yang nak Siapa nak cuba tu? Silakan. Ha, siapa nak cuba? Jawapannya adalah Q. Q okay. adalah lebih kenyal kerana ia ia kembali hampir ke panjang asal selepas pemberat ditanggalkan. Okey, jawapan yang dibagi adalah Q. So saya bulat sini Q. Kenapa dia akan bandingkan yang ni? Sebab yang kita tahu tadi getah telulkan dia akan kembali kepada asal. panjang asal walaupun hmm. dia lebih hampirlah. Maka kalau lebih hampir kita bagilah jawapannya Q adalah lebih kenyal kerana ia kembali hampir ke panjang asal selepas pemberat ditanggalkan ataupun uh, murid kita hanya bagi jawapan sampai sini je kerana ia kembali ke hampir ke panjang asal pun hmm. kita terima yang ini saya bagi dia punya ayat penuh lah Okay, seterusnya kita pergi kepada soalan nombor 2 bahan termaju merupakan bahan yang direka bentuk khas untuk pelbagai guna pada masa kini okay raja 21 menunjukkan seorang polis memakai jaket keselamatan yang dibuat daripada bahan termaju ketika menjalankan tugas okey ada gambar yang ni okey soalannya yang pertama siapa nak cuba yang pertama okey silakan mmh uh -huh. namakan satu bahan termaju okay. yang digunakan dalam pembuatan jaket keselamatan uh -huh. seperti yang ditunjukkan dalam rajah 2.1 Jawapannya adalah tiub nano karbon. Okey, jawapan dia adalah tiub nano karbon. Okey, ataupun yang ni saya bagi. Saya tengok baru ni daripada internet dia adalah bahan ataupun Kevlar. Ah Kevlar ni jangan jumpa. Uh -huh. Okey, yang tu saya bagi ni kepada Anwar kalau buat Kevlar pun kita terimalah. Okey, yang kedua. Boleh bagi kelebihan dia. Siapa yang nak cuba? Okey, siapa nak cuba okay. silakan. Dan nak cuba kelebihan. Aha, ni senang je ni. Hmm. Atau Aiman sendiri nak cuba pun boleh. <laughs> Okey, boleh angkat tangan. Okey, Ifan. Teruskan. Uh, kebaikannya kalis peluru. Penerangan okay. menyerap daya peluru. Mhm. Uh Pastu -huh. kelebihan kebaikan yang kedua mudah lentur. Penerangan membuat dipak muat dipakai yang ketiga okay. kekuatan yang tinggi Penerangan tahan, tahan lama Dan kebaikan yang keempat adalah ringan Dan penerangannya adalah memudahkan pergerakan anggota polis Okey dia bagi empat kebaikan dia Okey kalis peluru menyerap daya peluru Peluru tidak dapat menembusi jaket Yang kedua mudah lentur Okey iaitu muat dipakailah Okey, orang yang saiz lebih sikit ke kurang sikit dia maka dia mudah lentur. Okey, kekuatan dia tinggi, tahan lama dan juga ringanlah memudahkan pergerakan anggota polis. Okey, empat markah maka boleh jawab dua saja. Okey, uh, satu kebaikan dan juga satu penerangan. Okey, uh, maka di sini kalau dia jawab dua saja tak ada masalah dapat empat markah maka penuhlah. Okey. Okey. Okey, Aiman boleh seterusnya? Boleh Kita pergi. Okey, untuk B rajah 2.2, 2.3 menunjukkan produk yang berasaskan plastik, Okey, kereta situ ada botol plastik dan juga ada soket. Soalannya, nyatakan jenis plastik pada rajah 2.2 dan rajah 2.3. Yang ini, Aman nak jawab. Saya nak cuba, cikgu. Ah, Okey, boleh. Oh, untuk rajah uh, 2.2, uh, termoplastik, okay. cikgu. Termoplastik, mm -hmm. botol plastik. Okey, 2.3. 2.3, termoset. Termoset. Mm -hmm. Okey. Ah. Betul Aiman, jenis plastik. Alhamdulillah. Dua maka betul Aiman, dapat dua maka. Okey, untuk bahagian yang kedua, ada yang jawab bahagian yang kedua? Okey, silakan. Silakan. Nurin, nak jawab Nuri? Jawapannya ialah plastik dipanaskan pada suhu tertentu di dalam acuan Okey, untuk termoset, maka dipanaskan pada suhu tertentu di dalam acuan. Terus dapat bentuk soket itulah. Okey, dan yang ketiga, ada yang nak jawab yang ketiga. Ciri-ciri produk tersebut untuk 2.2. Okey, silakan. Okey, siapa nak jawab? Okey, ni, silakan. Berdasarkan data 2.2 nyatakan ciri-ciri hmm. bagi produk tersebut. Pertama, takut lebuh atau takut didih rendah. Okey. Kedua, mudah mudah larut dalam pelarut organik. Okey. Yang pertama takat lebur atau takat didih rendah, mudah larut dalam pelarut organik ataupun mudah dilentur, boleh diacu banyak kali. Yang ini ada dua perbezaan. Satu boleh diacu sekali saja, yang ini boleh diacu banyak kali dan juga murah. Okey, antara ini bolehlah dua markah walaupun dia jawab lebih dapat dua maksimum. Okey. Okey. Okay. Boleh jawab dua cikgu ya? Ah, ya betul Aiman. Eh, Okey, seterusnya cikgu. Okey, seterusnya produk dan rajah 2.2 boleh mencemarkan alam sekitar sekiranya tidak diuruskan dengan baik. Okey, siapa yang nak terangkan okay. apa yang perlu dilakukan? Pak markah. Silakan. Okey, silakan. Ah ha, ni markah banyak ni. Hmm, 4 okay. markah. Ah ha, siapa nak cuba? Okey. Nak cuba? Mhm. Uh nak cuba. -huh. Okey, oh. Nurin. Ah Guna semula. Menggunakan semula bahan ini untuk kegunaan lain. Mengurangkan. Okay. Mengurangkan penggunaan plastik dengan menggantikan bahan yang mudah diuraikan. Dan kita semula ialah menghitas semula plastik kepada bahan baru. Okey. Diguna, guna semula, kurangkan dan juga kita semula. Ya dengan ini. Ha? Yang kita hmm. guna apa? 3R. Okey. 3R. Recycle. Uh, recycle. Recycle. Mm -hmm lagi, lagi reuse reuse dan satu lagi Aa, re apa juga ya <laughs> re <-view. laughs> reduce reduce reuse reduce, reduce. kurangkan <laughs> reduce ah reduce okey okay, so ada tiga tapi sekarang ni dia belajar Uh, yang terkini adalah 5R. Oh, ada 5. Okey, ada 5, ada 2 lagi. Yes. Okey, 2 lagi tu kita bincang kemudian. <laughs> kita bincang <laughs> yang ni Boleh, Ahmad. Sebanyak 4 markah, maka kita perlu 2 je. Okey, satu untuk kaedahnya iaitu guna semula, contohnya menggunakan semula bahan ini untuk kegunaan lain, satu markah ataupun kita kurangkan, mengurangkan penggunaan plastik. Kenalah maksudnya kita guna barang yang alternatif lain ataupun kita semula bahan tersebut, kita kita semula untuk hasilkan bahan yang baru. Okey, oh, okay. so dapatlah empat markah. Dua dapat dua dia punya kaedah dan juga dua penerangan. Mm -hmm. Ini di antara mm. bentuk kertas dua okay. bahagian B dan juga C cikgu. B, B dan C Mungkin SA. ada sikit rumusan daripada cikgu okay. untuk topik kita pada hari ini. Okey, rumusan yang saya boleh buatlah untuk hari ini yang mana tadi kita dah tengok teknik bagaimana kita nak fokus kepada kertas satu kita fokus kepada kertas dua iaitu bahagian A soalan struktur di soalan soalan struktur kita nampak jawapannya lebih pendek lebih padatlah dan untuk soalan esay walaupun dinamakan esay maka masih lagi boleh buat dalam bentuk point ataupun dalam bentuk jadual yang lebih mudah kita semak semula, mudah kita tengok kesilapan kita dan juga yang paling penting adalah mudah untuk pemeriksa mencari jawapan bukan mencari kesalahan ah tu yang mudah penting tu untuk itu. pemeriksa ya, nak mencari cari jawapan jawapan je ya, betul Baru lah dapat markah ah ha, ya? ya betul ha, a plus okay. yang tertinggi terima kasih cikgu ha, okay, ha, di atas orang kata tips yang diberikan untuk menjawab peperiksaan SPM nanti dan kepada murid-murid di rumah hmm. teruskan buat latihan dan pasti anda akan sukses dalam SPM nanti kita dah Uh, kita melambukan tirai di sini cikgu. Okay, terima kasih ucapkan dan okay, terima kasih sama kepada murid-murid di rumah sana. Rezeki kita jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Terima kasih cikgu.